Assalamualaikum guys, welcome to my YouTube channel. Anda bersama dengan saya, Nik Rahizal. Thank you kepada semua yang dah subscribe dan thank you juga kepada semua yang dah support YouTube channel saya selama ni. Okay guys, hari ni saya akan review kat hampa sebuah motor skuter 125cc keluaran daripada W Motor, iaitu W Motor Gemma 2023. Right, so tanpa buang masa, let's go. Okay guys, jadi di hadapan anda sekarang ni adalah sebuah motor skuter 125cc keluaran daripada W Motor, iaitu W Motor Gemma 125 2023. W Motor Gemma ni baru je launch bulan lepas, okay, bulan Mei. Jadi masih boleh dikatakan agak barulah kat pasaran Malaysia. Okay, Gemma 125 ni dia actually adalah sebuah model daripada brand Ariq tau. Okay, A-R-I-I-C. Ariq ni dia pula di bawah Jinlang Group daripada China. So Enforce telah pun rebadge motor ni, dia bawa masuk ke pasaran Malaysia dan dijual di Malaysia dengan nama barulah, iaitu W Motor Gemma 125. Dan kalau kita tengok motor ni, dia gabungkan lah konsep dia tu antara modern dan juga retro, ataupun klasik lah. Okay, so kita panggil modern retro ataupun modern klasik. Dia gabungkan design baru dengan design lama, combine, jadilah macam ni. Okay, apa-apa pun macam biasa, jom saya bawa hampa. Kita walk round sikit dengan motor ni. Okay, walk round sikit. Kita usah sikit design dia. Walk around sikit. Okay. Design dia orang kata comel-comel aja. Cute ya. Tapi memang nampak unik lah. Okay, first sekali kita akan sembang pasal dia punya engine dulu. Motor ni engine dia bersesaran 117.3cc 4 stroke, 1 silinder, 2 valve, fuel injection. Lepas tu motor ni dia menggunakan air cool. Enjin dia pula mampu untuk menghasilkan 8.31 horsepower pada 7500 RPM dan juga 9.8 Nm of torque pada 6000 RPM. Alright, sekarang ni jom kita tengok dengan lebih detail. Jadi macam ni lah rupa dia. Okay, di bahagian handlebar apa semua. Alright, side mirror bulat. Okay, retro punya konsep. Okay, then motor ni macam apa boleh nampak, dia tak pakai kunci. Dia menggunakan sistem keyless lah. Bila pakai keyless ni, of course lah hampa akan dapat sekali dia punya remote. Ni remote dia memang nampak cantik dan stylo. Okay, memang nampak modern gila. Dah macam supercar punya kunci tu. Memang style lah. Okay, kunci ni, remote ni, kalau dia ada button tau kat sini. Tak tahu hampa nampak tak. Kalau kita tekan ni, kita boleh lah cabut. Dia akan, kita boleh berkeluar satu kunci lagi. Cumanya saya sendiri pun tak pastilah apa tujuan penggunaan kunci itulah. Okay, mula-mula saya ingatkan dekat bahagian sini mungkin kita boleh cabut kan dia punya button ni, mungkin boleh start secara manual lah in case bateri problem ke apa kan. Ataupun mungkin kita boleh buka seat secara manual. Tapi saya dah cari kat bahagian tu, bahagian sini apa semua, saya tak jumpa sebarang lubang lah untuk masukkan kunci tu. Jadi saya pun tak pasti apa tujuan kunci tu. Kalau kata saya tahu, nanti saya akan update dekat ruangan komen lah. Ataupun mungkin kepada hampa semua yang mana yang tengok video ni, kalau kata hampa tahu, hampa boleh share info tu dekat ruangan komen. Alright, ada ilmu kita kongsi. Yeah. Okay, cara nak start dia macam biasa. Hampa tekan je button keyless ni sekali. Okay, lepas tu pusing ke kanan. Satu, dua. Nampak? Okay, panel meter pun dah menyala. Okay, panel meter dia memang nampak cantik dan modern.
Dia pakai panel meter TFT LCD 3.5 inci. So memang nice dan memang clear lah. Okay, ni actually display untuk bahagian malam tau. Kalau malam dia akan jadi macam ni lah. Dia akan, orang kata apa, dia macam dark mode lah. Tapi selalu kalau siang dia akan tukar jadi warna putih. Okay, dia akan color yang lebih cerah lah. Tapi bila apa mula-mula on, dia akan jadi macam ni dulu. Sekejap lagi baru dia akan tukar lah. Dia punya panel meter macam biasalah. Ni speedometer, RPM, fuel gauge. Yang ni date, time, lepas tu trip dan juga odometer. Yang ni button mode dengan select ni untuk apa nak setting lah. Date lah, time apa semua tu kan. Dia macam touchscreen lah yang ni. Okay, simple je macam biasa. Okay, jadi cara nak start dia, bila apa dah pusing button keyless ni, macam biasalah, kena tekan brake dan juga tekan ignition switch ataupun starter. Alright, enjin pun dah hidup. Okay, kita dengar bunyi dia dulu. Bila kita start pun bunyi dia senyap lah. Okay, ni bunyi dia dalam keadaan idle. Okay, kita dengar bahagian exhaust pula. Sekarang kita try rem sikit ya. Okay, tarik sikit. Oh, nice. Bunyi dia senyap lah. Okay, saya suka. Okay, kita tutup enjin dulu. Tutup enjin, lepas tu kita on dia punya switch saja. Okay, cun. Okay, dan belah kiri ni switch lah, macam biasa. Ni dia punya switch. Okay, switch lampu low beam, high beam. Okay, kita tekan high beam tengok. Nampak? Okay, low beam, high beam. Cumanya apa tak boleh nak tengok kat depan lah, sebab dinding ni, depan tak ada dinding. Kalau tempat biasa tu boleh nampak kan. Ni sebab kita tukar tempat, jadi dia tak align lah. Tapi tak apa, nanti dekat video apa, kecerahan lampu dengan top speed nanti, apa boleh tengok dengan lebih jelas lah. Okay, ni low beam, high beam. Lepas tu ni button horn. Okay, horn dia macam biasa. Lepas tu ni signal kiri. Okay, signal kanan. Alright. Okay, then belah kanan ni pula ada button idling system. So, hampa boleh on. Kalau hampa on, nampak dia menyala A hijau ni. Okay, ni untuk off lah. Tapi kalau hampa on ni, hampa kena jalan dulu kan, bagi dia perangai enjin dulu. Baru hampa boleh activate lah benda ni. Alright. Okay, so macam biasa, idling system ni function dia adalah untuk jimat minyak bila hampa bawa kan. So, kalau kata hampa on function ni, bila kat traffic light, RPM hampa kosong, dia akan mati enjin dulu. Then bila traffic light dah hijau, hampa pulas je throttle ni, motor ni enjin dia akan automatic start dan terus jalan. Okay, so memang simple dan memang jimat minyak. Okay, seterusnya kita akan tengok di bahagian depan. Kita usah sikit bahagian depan dia. Okay. Ui, bahagian lampu ni rancak. Bahagian lampu ni memang nampak moden. Okay, tak apa, kita akan start bahagian atas dulu. Okay, jadi kat sini dia ada bagi windshield. Windshield kecil ni untuk menghalang angin lah. Tapi kecil lah, biasa je, simple je. Okay. Then dia punya brake system. Okay, brake system dia, dia pakai brake system kombi. Okay, ataupun combine brake system. Okay, nampak? Ni brake system dia. Kalau hampa tekan ni, bila hampa tekan brake belakang, bahagian brake depan ni pun dia akan main juga, nampak? So yang ni lah cara brake CBS berfungsi lah. Okay, combine brake system, macam dekat motor Vario 150. Lepas tu brake dia ni, dia ada handbrake tau, nampak? Cumanya kalau untuk activate handbrake ni, dia kena dua tangan lah. Hampa kena tarik brake macam ni, bagi rapat. Lepas tu yang ni hampa kena tarik dia. Sekejap kita try . Boleh tak? Tu dia. Nampak? Kalau dua tangan lagi senang lah. Okay, lepas tu kalau hampa nak release dia, hampa tekan je, tarik dia. Okay, settle. So untuk dia punya brake system, sebiji macam Vario 150 lah. Okay, dia pakai CBS, combine brake system dan juga ada handbrake. Then kita tengok bahagian lampu ni. Okay, ni bahagian, bagi bahagian dada dia lah. Okay, bahagian dada dia,
sini ada tulis lah Gemma 125, okay, emblem. Lepas tu ni dia punya lampu. Okay, so lampu dia fully LED. Okay, lampu depan, signal, lampu belakang apa semua fully LED. Yang ni dia punya DRL lah, ataupun daytime running light. Ni dia punya lampu low beam. Okay, kita buka high beam pula. Ni high beam. Okay, low beam, high beam. Okay, then kita try tekan dia punya signal tengok. Okay, ni signal dia belah kanan motor lah. Lepas tu ni signal belah kiri motor. Lepas tu ni dia punya mark guard. Okay, mark guard dia pun biasa aja, simple. Okay, macam ada macam design Ultraman sikit lah. Tengok. Okay, macam Ultraman sikit kat tengah ni. Okay, then kita tengok dia punya suspension depan. Untuk suspension depan dia, dia pakai telescopic fork. Okay, telescopic fork. Lepas tu brake caliper, satu piston, dan juga ada single disc. Rim depan dia saiz 12 inci. Tayar depan dia pula saiz 190. Okay, kita pergi bahagian belakang pula. Untuk bahagian belakang pun sama juga, rim dia saiz 12 inci. Tayar belakang dia pula saiz 110-90. Jadi dia punya tayar belakang ni lebih lebar lah berbanding dengan tayar depan. Tapi dia punya ketebalan tu sama. Okay, kita tengok dia punya brake belakang. Brake belakang dia, dia masih menggunakan drum brake lagi. Kita tengok belah sini lah. Nampak? Okay, dia masih menggunakan drum brake lagi. Okay, lepas tu dia punya ni kepala tube ni, nampak? Dia dah bagi siap-siap yang jenis L ni tau. Jadi ni lebih memudahkan apa lah untuk nak pam angin kan. Okay, sebab dia dah terkeluar sini siap-siap, so lagi senang lah. Untuk suspension belakang dia, dia pakai single shock absorber. Okay, lepas tu ni bahagian engine dia lah. Okay, bahagian belting apa semua, nampak dia ada tulis Arik. Jadi kalau dekat negara luar, Gemma ni di bawah brand Arik lah. Lepas tu kita akan tengok dia punya lampu belakang. Ni lampu belakang dia. Okay, simple, simple and nice. Sekejap kita on dia punya signal. Okay, ni signal kiri, nampak? Oh, memang terang lah. Signal kiri, lepas tu kita on signal kanan. Ni signal kanan dia. Okay, so macam ni lah rupa dia bila kita tekan dia punya lampu belakang. Tekan, lepas. Tekan, lepas. Yang ni dia punya space compartment. Okay, nampak? Okay, dia guna magnet lah. Dia guna magnet. Cumanya kat sini agak gelap sikit. Tak apa, sekejap lagi saya akan attach gambar kat hampa bagi hampa tengok. So kat dalam ni dia ada USB charging port. Alright, kita tutup balik. Okay, belah sini pula dia ada bagi hook. Okay, dia panggil hidden hook lah, sebab hampa boleh sembunyikan dia. Okay, hampa tarik ke bawah macam ni. Dan cara nak guna dia, hampa boleh tolak ni ke kanan. Nampak? Okay, dan hampa boleh lah sangkut hampa punya ayak ke kan, Milo ice, teh ice ke apa, nasi kandak, kuah campur apa, champagne ke, hampa boleh sangkut kat sini lah. Encak ni lah. Okay, lepas tu ni dia punya seat. Kita usah sikit seat dia. Okay, full lah mak. Seat dia memang cantik lah geng. Okay, memang nice. Yang ni kain, bekas barang kain tau. Yang ni leather tau. Okay, leather yang macam kereta duk balut seat tu kan. Memang original punya leather. So memang cantik dan memang berkualiti lah. Lepas tu dia punya span pula memang sangat tebal dan lembut. Okay, memang tebal dan lembut. Oh, sini lagi lah. Nampak? Sini lagi kau-kau punya. So seat dia memang sangat selesa, memang comfort. Okay, memang terbaik. Cara nak buka seat dia, hampa perlu pusing ke kiri satu step. Okay, lepas tu tekan button ni. Okay, seat pun dah boleh buka. Jadi macam ni lah rupa di bawah seat dia. Okay, usah sikit. Nampak? Okay, alright. So kat sini ada seat compartment lah. Seat compartment dia ni tak kecil sangat dan tak besar sangat.
Medium size lah. Tapi berapa liter capacity tu saya pun tak pastilah. Kalau tanya saya, anggaran tu mungkin dalam 14 liter mungkin. 14.5 ke macam tu lah, lebih kurang lah. Cumanya kalau untuk helmet, saya rasa kalau open face, saya tak pasti lah. Mungkin ada yang muat dan ada yang tak muat. Tak apa, saat kita test tengok. Okey, dekat saya sekarang ni ada helmet ARC Ritz lah. Okey, wife saya punya, jom kita try tengok. Okey, masuk cun dah. Agak-agak muat tak? Okey, kita cuba tengok. Oh, tak muat nampaknya. Nampak tu? Tak muat. Okey. Dia dah touch dah kat situ. So, memang tak muat lah. Kalau kita adjust-adjust sikit apa, visor kan. Buat naik sikit. Oh, tak boleh dah lah. Memang tak boleh lah. Contoh buat naik macam ni kan. Pun sama. Rasa lagi. Lagi tinggi ni. Nampak? Lagi tak boleh. Yang ni lah, the best position macam ni lah. Tu pun bila nak tutup, memang tak muat. Okay, dia dah kena dah. Okay, so senang cerita, helmet ARC Ritz tak muat, helmet KHI tak muat, KYT yang open face pun tak muat agak. Hampa kena cari helmet yang size lebih kecil daripada ni lah. Mungkin helmet SGV ke kan, ataupun MHR jenis stern ke. Helmet yang saiz kecil-kecil tu, X-Dot ke, mungkin muat lah, apa boleh cubalah. Okay, then kat sini pula, dia punya fuel tank. Okay, fuel tank dia ni berkapasiti 4.5 liter. Untuk exhaust dia ni, dia ada design ataupun kemasan ala-ala carbon fiber tau, nampak? Dia ada macam texture ni. Okay, so memang cantik, memang nice, memang nampak kemas. Okay, motor ni dia pakai frame jenis step through. Step through tu maksudnya hampa boleh lalu kat sini lah. Okay, dia ada ruang kosong kat sini. So hampa boleh lah nak letak kaki, letak barang ke apa kat sini kan. Hampa nak kepit dia. Okay, so ni tempat letak kaki untuk rider lah. Lepas tu ni pula tempat letak kaki ataupun footrest untuk penumpang belakang. Kalau kata hampa naik single ke apa, hampa tak perlu, hampa lipat je. Motor ni berat dia 96 kg. Memang agak ringan lah. Dia punya seat height pula mereka tak beritahu. Tapi apa yang saya perasan adalah motor ni ketinggian dia tu lebih kurang macam motor Benelli Panaria 125. So saya anggarkan lebih kurang 780 mm lah. Macam saya dengan ketinggian 164 cm, bila saya naik motor ni memang saya sampai lah. Kaki dapat jejak tanah dan memang saya dapat handle motor ni dengan baik. Okay, dia punya wheelbase pula adalah 1230 mm. Motor ni dia ada dua pilihan warna. First kali adalah warna ni, iaitu warna grey. Dan yang kedua adalah warna purple. Harga motor ni pula bermula daripada RM6,988. Tak termasuk road tax, tak termasuk insurans. Kepada orang-orang Penang dan yang berdekatan, kalau hampa nak beli motor ataupun nak survey motor, nak main cuci mata tengok-tengok dulu pun boleh, tak ada masalah. Hampa bolehlah datang ke Tycon Motor HQ Georgetown dekat Jalan Datuk Keramat. Kedai dia memang besar, ada aircon apa semua. Servis dia pun memang tip-top. Staff dia memang semua friendly. Dan yang paling penting, harga dia insyaAllah berpatutan. Okay guys, so rasanya sampai sini je video kita pada hari ini. Stay tune untuk next video. Jadi kalau hampa suka video ni, jangan lupa like, comment dan share. Jangan lupa subscribe. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum.